来哦，二三。美国民上我晚安。美国民上我晚安。五年郎，五年郎，马个大海派那嘛，不是那，那马个大海派那嘛，不是那个伊马拉西布伦，啊，马个的可能该去帮助呼噜，呼噜，呼噜，呼噜，呼噜，呼噜，马个的，呼噜，呼噜，马，呼噜，呼噜，呼噜，去帮助呼噜。Hulus, hulus, hulus, hulus. Maka dia kata bantu hilang, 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 hilang. Tu bantu hilang, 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 hilang. Maslang amin tu hilang, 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 hilang.Ah, tanah sakit ada tubat si dalam bapa tu, tubat tu hilang, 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 hilang. Maka dia kait tubat untuk mari, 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 mari. Maka dia, mari, maka dia, mari, maka dia, mari.Tupau naib itu hilang, hilang. Maakadi, hilang. Maakadi, hilang. Maakadi, hilang. Si makan makan siap, tukau kapi. Mari. Maakadi. Di. Hilang. Kulus. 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 Ha, tukau kadi. Kulus.Hulus, maakadi. Hulus. Oh, malengkas tu hulus. Hulus. Malengkas. Malengkas. Hulus. Malengkas ah hulus. Malengkas ah hulus. 是的，干的。Makalib tu hulus. Makalib tu hulus. Makalib.Makalib, makalib, makalib, makalib tu hulus, makalib tu hulus. Maka di kunung kai lubus, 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 lubus. Dan yang danu, lubus, danu, lubus, lubus, ah hulus, lubus, ah hulus. Ah, isaka, isaka lu, lubus.I handi nanum bulus. Oh, tanyan danum masak. Maka dia kan hilap. Hilap. Masak. Masak. Masihat. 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 Masihat tu hilap. Masihat tu hilap. Masihat tu hilap. Masihat tu hilap.Mintiklah, mintiklah, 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 mintiklah tu hilang, mintiklah hilang, mintiklah tu hilang, mintiklah tu hilang, mintiklah tu hilang, mintiklah hilang, masih hal tu hilang, masih hal tu hilang.Lubus tu hulus. Lubus tu hulus. Makalib tu hulus. Makalib tu hulus. Mulia ke usia ke makalib tu hulus. Makalib tu hulus. Mari. Mari. Masihan. Masihan. Masihan tu mari. Masihan. Masihan.Masihat, masihat tu mari, masihat tu mari, matiklah, matiklah, matiklah tu mari, oh masihat, matiklah tu mari, matiklah tu mari, masihat, masihat, masihat tu mari, masihat tu mari, masihat tu mari, ada kan di kunung kan?Nakuakal hilabon. Hilab. Mariklah. Mariklah.
Mari. Mari Ratu Mari. Mari Ratu Hilang. Mari Ratu Hilang. Masih Ratu Hilang. Masih Ratu Hilang.Adikku kan? Masih hal. Oh, masih hal. Hayang adikku non. Makalim tu hulus. Makalim tu hulus. Masih hal tu nanu. Sadu, sadua, mata sama tu gede. Lubus. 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 Lubus tu nanu. Nanu.Lubus, danung kan lubus, hulus, hulus, lubus tu hulus, lubus tu hulus, masihan tu mari, oh masihan, masihan tu hilap, masihan tu di hilap, masihan tu hilap, matiklah.Matiklah.Masih hal amu. Masih hal. Masih hal.